Asal buat ni ada apa ini? Buat ni lo. Itu asal kan ni? Ada asal ni macam ni. Dah pasti istilah. Jauh. Pani le boleh. Nanti tu balik dah. Lupa dah salah kalau benar. Ya tu pokok aja lah, mari mundur dan makan mari. Mah, baca dulu. Baca. Nice. Ada. Hello. जाओ। Itu mana fokus siapa tadi?